Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke YouTube channel Zul Takif ICT. Hari ini kita nak upgrade laptop Asus K43U di mana kita akan menambah SSD dan harddisk KD. Putuskan kuasa kepada laptop dengan mencabut kabel kuasa dan bateri daripada laptop. Ini ialah bahagian di mana RAM ditempatkan. Bahagian ini perlu dibuka untuk mengakses kru yang memegang optical drive. Ini ialah hard disk bay di mana hard disk lama ditempatkan. SSD akan dipasang di sini. Buka skru yang mengikat penutup bahagian RAM. Umpil sedikit penutup ini menggunakan peralatan yang sesuai. Ini ialah skru yang mengikat optical drive pada slotnya. Untuk membuka hard disk bay, terdapat satu skru yang perlu dibuka. Umpil penutup hard disk bay. Untuk mengeluarkan hard disk lama, tarik tab ini supaya penyambung kuasa dan data hard disk terbuka. Ini ialah SSD bersaiz 120GB yang akan digunakan. Masukkan SSD di tempat hard disk asal laptop. Pastikan penyambung kuasa dan data SSD dan laptop dimasukkan sepenuhnya. Pasang semula penutup hard disk bay. Skru tidak perlu dipasang dahulu. Ini ialah optical drive asal laptop dan hard disk KD. KD ini bersaiz 12.7mm. Buka tray optical drive untuk mengeluarkan cover drive. Gunakan jarum kecil untuk membuka tray optical drive tersebut. Buka beberapa klip untuk mengeluarkan cover tray. Buka cover aluminium pada hard disk untuk membolehkannya dipasang pada KD. Hard disk asal ini akan digunakan semula pada laptop menggunakan hard disk KD. Gunakan skru yang dibekalkan bersama KD untuk mengikat hard disk pada KD. Seterusnya, pindahkan klip ini dari optical drive kepada KD. Gunakan sama ada skru asal ataupun skru yang datang bersama dengan hard disk KD. Pasang cover tray optical drive pada KD. Lubang-lubang klip adalah sama. Masukkan KD bersama dengan hard disk ke dalam slot optical drive pada laptop. Pasang skru untuk menetapkan kedudukan KD pada slot. Pasang semula penutup bahagian RAM. Skru tidak perlu dipasang lagi. Hidupkan laptop dan masuk ke BIOS untuk menyemak pemasangan tadi berjaya atau tidak. Untuk laptop ini, tekan butang power dan tekan butang escape berkali-kali hingga keluar menu dan pilih enter setup. Ini ialah SSD 120GB dan harddisk asal bersaiz 320GB yang telah dipasang.
Matikan laptop dan pasang skru-skru cover hard disk bay dan cover bahagian RAM. Langkah seterusnya ialah install Windows. Sila like jika suka video ini dan subscribe untuk video-video akan datang. Sekian, terima kasih.